هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. Bagus. ولهم فيها أزواج مطهرة. ولهم فيها أزواج مطهرة. Mutahharatan wa hum fiha khalidun. Bagus. Inna Allah la yastahyi atdi. Inna Allah la yastahyi ayyad riba masalah. Enggak mantul. Inna Allah la yastahyi ayyad riba masalah. Enggak mantul. Ayyad riba masalah. Ayyad riba masalah. Ayyad riba masalah. Masalah. Ulang. Inna Allah la yastahyi ayyad riba masalah. Dengung. Inna Allah la. Inna Allah la yastahyi ayyad riba masalah. Enggak mantul. Ayyad ditahan. Ayyad riba masalah. Ayat riba masalah. Inna Allah la yastahyi ayat riba masalah. Ya. Masalah. Ayyad riba masalam ma ba'udatan fama fauqaha. Bagus. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ min rabbihim. Ulang.